Yogyakarta ataupun di tanah Jawa ni pada malam 1 Ramadan pergi malam 1 Suro. Okay, malam ni saya ingatkan ada apa kan, tapi saya pun pergilah malam tu. Saya tengok di tepi pantai dekat Jogja ni. Kalau ikutkan zaman dulu dibawa, kalau ikut cerita, bawa anak gadis untuk dikorbankan kepada penjaga laut. Di Yogyakarta, setiap malam 1 Suro, pantai-pantai selatan memang dipenuhi orang. Mereka datang bukan untuk hal mistis yang berlebihan, tapi untuk tradisi sakral Jawa yang sudah berlangsung ratusan tahun. Baju putih dikenakan sebagai simbol kesucian, doa dilakukan setelah Isya, dan sesaji dibawa sebagai bagian dari laku budaya, bukan pemujaan gelap seperti yang sering dibayangkan. Sayangnya, sebagian orang, termasuk yang menonton dari luar negeri tetangga kita Malaysia, langsung heboh sendiri. Di media sosial bahkan muncul kabar liar, disebut ritual ekstrem, sampai ada isu korban anak gadis. Padahal itu tidak pernah terjadi. Yang ada hanyalah tradisi budaya Jawa yang syarat makna, refleksi diri, doa, dan penghormatan pada alam. Bukan cerita horor, bukan ritual sesat, hanya budaya yang dilihat dari kacamata yang keliru. Perspektif Jim, kedatangan Islam ke tanah Jawa ada 3 benda. Yang pertamanya kesilapan. Ini di mata jin tau. Kalau kita baca maknanya bab Kediri tu, maknanya so silap lah. Maksudnya Islam datang ke ke Nusantara ni memang silap lah. Ke tanah Jawa dia silap. Sebab dia mengislamkan jin-jin juga. Jadi ketua-ketua jin ni je tak berhati. Silap lah kan. Yang kedua, dia kata Sunan Bonang dan Sunan Kalijaga perosak macam tikus. So, Sunan Bonang dan Sunan Kalijaga ni yang membetulkan balik permainan wayang kulit. Orang Jawa ni kan suka main wayang kulit Jadi ketika dia main wayang kulit, dia ada pemujaan tau. Saya pernah dijemput untuk tengok wayang kulit di Pantai Timur yang betul-betul memuja. Ada dipanggil jamu ni. Sebab dia punya tok dalang tu memang nak meresap. Maknanya jin lah yang akan bercerita pasal wayang kulit tu. Saya pernah dijemput tau untuk tengok situ. Hari pertama saya datang, tok dalang tu tahu saya ustaz kan. Dia tu minta maaf saya tak. Hari ni saya datang bukan sebagai orang agamawan, saya datang sebagai budayawan. Saya nak tengok je. Dia cuba memuja tu dekat 1 jam tak masuk-masuk dia memuja tu. Sampai dia dah agak penat, dia lupa matikan mic ni. Kata, ustaz lagi tak ustaz? Ustaz tu lagi tak ustaz tu? Saya pun cuik kawan saya kata, kita kesian lah. Kita berkeluar lah. Hanya Ji tengok, alamak sekali ustaz datang lah kan. Itu dulu pernah minta orang-orang Nusantara ni jumpa jin, ambil naratif daripada jin. Antaranya Babat Kendiri. Nanti tonton search. Dia ada 3. Babat Kendiri. Babat ni bagi istilah Jawa sejarah lah, buku sejarah. Jadi dia jumpa jin, dia ambil naratif pada jin. Ada 3 kitab daripada tanah Jawa. Dia cerita, dia nak tahu apa sudut pandang jin pada tanah Jawa. Kita dah ceritakan macam mana tanah Islam di tanah Nusantara ni kan ada 2 tanah, tanah Melayu, tanah Jawa. Tanah Melayu dapat Islam dulu, tanah Jawa baru kemudian. Okey. Jadi jin tu bercerita dan membuat 3 kesimpulan. Yang pertamanya, satu kesilapan besar Islam datang ke tanah Jawa. Diterima tu satu kesilapan besar. Ini naratif jin tau. Satu kesilapan besar. Nabi yang paling lama umur dia, panjang, tak mati-mati, siapa? Yang dekat dengan alam. Nabi Khidir. Nabi Khidir, betul. Minum Ainul Hayat, hidup sepanjang zaman. Dia ada di kalangan kita. Nabi Khidir, betul. Kita nak cakap dia macam mana? Kalau dia wujud di depan kita pun kita tak tahu dia Nabi Khidir. Allah bagi kelebihan pada dia. Dan orang-orang yang berjuang mentauhidkan Allah mesti bersama dengan alam. Dan dia akan bersama dengan pejuang-pejuang tu. Slow-slow kita buka. Nabi Khidir ni, dia kalau dia suka datang, bila kewujudan dia akan hijau. Dia suka pada hijau, dia suka pada ketenangan, dan dia boleh datang pada siapa yang dia suka, dalam bentuk mana yang dia nak. Nabi Khidir. Kaji balik. Ke Yogyakarta ataupun di tanah Jawa ni pada malam 1 Ramadan pergi malam 1 Suro. Okay, malam ni saya ingatkan ada apa kan, tapi saya pun pergilah malam tu. Saya tengok di tepi pantai dekat Jogja ni. Tapi sebelum tu hotel semua penuh. Ramai orang memang
ramai sangat lah. Penuh lah. Saya tengok macam ada orang pakai macam nak pergi umrah, pakai cantik, sembahyang isyak semua. Tapi sembahyang isyak, lepas sembahyang isyak tu dia akan pergi ke pantai, bawa macam hantaran kahwin. Kalau ikutkan zaman dulu, dibawa, kalau ikut cerita, bawa anak gadis untuk dikorbankan kepada penjaga laut. Gunung-gunung ni katanya semua adalah berpenunggu, jadi perlu diberikan makanan. Biasanya anak dara lah yang akan dihumban ke gunung dan sebagainya. Bagi anak-anak dia bawa. Sebagai sajian. Allahu Akbar. Zaman dulu kan mungkin Islam belum masuk lah, Ya. kan masa zaman tu kan. Astagfirullahaladzim. Apa dia dapat bagi? Memang hidup ni dikatakan bahawa ada penunggu penjaga, harus diberi makan supaya tak ribut, tak taufan, tak bencana alam. Pernah dengar tak Nyi Roro Kidul? Pernah dengar? Allah Kidul. Nyi Roro Kidul kan? Ya. Kan sebelum tu Misi Nusantara ada buat juga, kan, tapi saya pergi balik dalam konteks yang lebih lain. Saya tengok, ya Allah, ramai sekali orang, macam pantai tu penuh dengan manusia, semua bawa sajian. Saya tengok sajian ni sedap, ada bakso, ada bunga, dulu ada lembu, ada kambing, tapi semuanya akan dihumban ke laut, sebab laut ni dijaga oleh sang ratu. Sehingga kan theatrical kan, tapi tak, memang betul-betul. Ya, kira Abang Pi bangun tengok semua pakai bawa. Bawa. Rupanya macam dia baca, yang saya faham, Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu kan batik ning joros sampan, jauh-jauh bahasa Jawa semua. Tapi rupanya ada sebahagian mereka tu yang satu malam kan bulan baru, jadi nak ada hasrat barulah, impian cita-cita untuk diberitahu, untuk disampaikan kepada penjaga laut tu. Tapi tak boleh bagi tahu direct. Oh ya. Kena bagi tahu kepada juru kunci yang ada kat situ. Ada pakcik ni macam juru kunci dia ni, ada berhubungan langsung dengan roh yang menjaga pantai tu. Jadi dibawalah hantaran tu dan nangis dia, tolong Pak, saya mau anak, saya mau macam-macam lah, hasrat kan. Kita kat pakcik kunci tu lah. Pakcik kunci tu. Juru kunci tu lah. Ini maklumat saya dapat lah. Lepas tu barulah dilayarkan macam hantaran sirih-sirih semua tu, makanan cantik lah, hiasan dia dilempar ke dalam laut tu. Aduh, bakso tu masuk dalam laut lah. Benda boleh makan, orang letak dalam laut. Yang saya ada kat China, dia bawa macam apa, dia punya barang-barang tu lah. Yang Melayunya bawa macam Seri Junjung tu, ada lauk-lauk semua tu. Jadi malam tu memang itulah dia, macam pemandangan yang biar betul ni. Lepas tu saya kata lah, yang ni takut nak tanya, yang ni tak macam syirik ke? Dia kata, dia marah, agama itu dalam hati, ini kejawan. Kita kejawan tak sebut macam mana, ini macam adat nenek moyang. Mungkin lain orang yang Islam ni lain, yang ni mungkin adat dia kuat sangat kan. Satu Suro di pantai selatan Jogja bukan soal mistis atau ritual ekstrim, melainkan warisan budaya Jawa yang mengajarkan ketenangan, doa, dan penghormatan pada kehidupan. Ketika budaya dilihat setengah-setengah, yang lahir bukan pemahaman, tapi fitnah dan sensasi. Jadi sebelum ikut heboh dan menyebarkan kabar yang belum tentu benar, ada baiknya kita berhenti sejenak, belajar, dan menghargai. Karena tak semua yang tampak asing itu menakutkan. Kadang, itu hanya tradisi yang belum kita pahami.